Ya, baiklah, saya akan tunjukkan sekiranya kita ingin mengedit sahaja daripada RPT yang sedia ada. Cari di bahagian rekod di sini. Buka di bahagian rancangan tahunan. Okey, baiklah, sekiranya kita dah pernah wujudkan RPT, subjek yang kita mengajar dalam CIDS ni. Okey, contohnya saya nak sunting, nak edit matematik ni. Klik. Okey, so dia akan keluar macam ni. Tekan di bahagian sunting ni. Okay, di sini yang perlu berubah. Baiklah, dia akan keluar macam ni. Jadi apa yang perlu kita ubah ialah di sini. Contohnya saya nak buat dari 24 sehingga 28 hari bulan. Okey, katakan minggu ni memang nak buat minggu okey, 16 hingga 18. Kalau kita buat 16 hingga 16 pun boleh. Kita boleh edit balik nanti. Okey, so kita akan ubah di sinilah. Bidang pembelajaran, tajuk pembelajaran. Okey, di sini boleh kalau kita nak tambah apa yang perlu lagi. Okey, macam ni saya dah bubuh siap-siap dari minggu 16 ke 18 tu. Okey, cumanya akan ada perubahan sikit di bahagian objektif ni. Okey, contoh kalau kita ada perubahan lah. Okey, contohnya tersalah eja ke. Okey, macam ni. Okey, memahami dan menyelesaikan operasi bahagi melibatkan. Okey, kalau kita nak ubah, boleh ubah di sini. Okey, so tekan tick di sini. Okey, di sini pun. Kalau ada perubahan, kita boleh tekan yang, dan type yang baru. Dan pangkah sekiranya tidak perlu. Ok, skrin ni sudah siap. Tekan simpan. Seterusnya, pergi ke rekod semula. Dan pergi ke rancangan tahunan tu. Ok, seterusnya, bila nampak macam ni, pergi di bahagian sunting yang sebelah kanan ni. Okay, klik. Dan turun ke bawah. Ambil sunting MIW ni. MIW ialah Multiple Integration Worksheet ni. Ok, di sini yang kita akan tekan kelas, contohnya 4 Ibn Sina di sini . Ok, dan pergi ke bawah, tekan cipta RPH tersebut. Ok, kita boleh see. Okey, semua di bahagian set induksi ni kita kena letaklah estimate masa berapa kan. Contohnya saya buat di sini 5. Okey, boleh lengkapkan dulu sampai habis. Okey, di sini bahagian penutup semua tu kita estimate masa. Nanti dia akan keluar jumlah masa di sini berapa berapa banyak. Contoh macam 30 minit dan 60 minit. Okey, setelah siap ni bahagian ni, boleh tekan simpan. Okey, bila kita dah simpan, katakan yang dah siap ni, cara kita nak hantar pula, kita pergi ke bawah sekali ni dan tekan hantar untuk pengesahan ni. Okey, bila hantar untuk pengesahan ni, dia akan keluarlah berapa banyak. Contohnya di sini. Yang mana satu yang dia akan nak kena hantar tu kan. Kita kena pilih lah. Okay, itu sahaja.